Rabu, Feblingar, Tuhan yang bertaubat? Bolehkah Tuhan bertaubat? Jika ya, apakah maksudnya itu? Kita telah melihat bahwa sifat Tuhan tidak pernah berubah. Walau bagaimanapun, beberapa teks Alkitabiah menyebut Tuhan sebagai bertaubat atau berlembut hati. Sekurang-kurangnya bagi manusia, taubat melibatkan pengiktirafan bahwa seseorang telah melakukan sesuatu yang salah. Jadi, bagaimanakah beberapa petikan Alkitabiah boleh menggambarkan Tuhan sebagai bertaubat? Baca Keluaran 32 ayat 14 dan bandingkan dengan Yeremia 18 ayat 4 hingga 10. Apakah yang Anda fahami mengenai huraian tentang Tuhan yang berlembut hati ini? Saya bacakan ayat-ayat ini terlebih dahulu. Keluaran 32 ayat 14. Maka Tuhan berlembut hati dan tidak jadi mendatangkan malapetaka yang telah dirancangkannya atas umatnya. Yeremia 18 ayat 4 hingga 10. Bejana yang sedang dibuat oleh tukang tembikar dengan tanah liat itu rosak dalam tangannya. Lalu dia membentuknya kembali menjadi bejana lain, menurut apa yang baik pada pandangannya. Maka firman Tuhan datang kepadaku demikian. Hai kaum Israel, tidakkah aku dapat berbuat terhadapmu seperti tukang tembikar ini? Demikianlah firman Tuhan. Lihatlah, seperti tanah liat dalam tangan tukang tembikar, demikianlah kamu dalam tanganku, hai kaum Israel. Kadangkala aku berkata mengenai sesuatu bangsa dan mengenai suatu kerajaan bahwa aku akan mencabut, meruntuhkan, dan membinasakannya. Tetapi jika bangsa itu berbalik daripada kejahatan mereka, kerana aku telah memberi amaran kepadanya, maka aku pun akan berlembut hati terhadap malapetaka yang hendak kudatangkan atasnya. Kadangkala aku berkata mengenai sesuatu bangsa dan mengenai sesuatu kerajaan bahwa aku akan membangun dan menanamnya. Tetapi jika bangsa itu berbuat jahat di hadapanku dan tidak mendengar suaraku, maka aku akan menyesali kebaikan yang telah kurniakan kepada mereka. Dalam ayat-ayat ini dan banyak lagi ayat lain, Tuhan digambarkan sebagai berlembut hati dengan penghakiman bagi merespon terhadap beberapa pertaubatan atau syafaat oleh manusia. Tuhan berjanji bahwa jika manusia berbalik dari kejahatan mereka, Dia akan berpaling dari penghakiman yang Dia telah rancang. Tindakan Tuhan dalam berlembut hati dengan penghakiman sebagai respon terhadap pertaubatan manusia adalah tema umum di seluruh kitab suci. Baca Bilangan 23 ayat 19 dan 1 Samuel 15 ayat 29. Apakah yang diajarkan oleh ayat-ayat ini berkenaan dengan sabda Tuhan berlembut hati atau bertaubat? Saya bacakan ayat-ayat ini terlebih dahulu. Bilangan 23 ayat 19. Tuhan bukanlah manusia, sehingga ia berdusta, bukan anak manusia, sehingga dia menyesal. Masakan dia berfirman dan tidak melakukannya, atau berbicara dan tidak menepatinya. 1 Samuel 15 ayat 29. Juga, dia yang menjadi kemuliaan Israel tidak berdusta dan tidak menyesal, karena dia bukanlah manusia yang harus menyesal. Petikan ini secara eksplisit menyatakan bahwa Tuhan bukan manusia yang harus menyesal. 1 Samuel 15 ayat 29. Dan Tuhan bukanlah manusia, sehingga ia berdusta bukan anak manusia, sehingga dia menyesal. Bilangan 23 ayat 19. Apabila dibaca sehubungan dengan ayat yang lain, maka ayat ini tidak boleh dimaksudkan bahwa Tuhan tidak bertaubat sama sekali. Tetapi sebaliknya, ia menyampaikan satu kebenaran bahwa Dia tidak berlembut hati atau bertaubat dalam cara yang dilakukan oleh manusia. Sebaliknya, Tuhan sentiasa menepati janjinya, dan sementara Dia akan mengubah haluan sebagai respon kepada pertaubatan manusia, Dia sentiasa melakukannya sesuai dengan kebaikannya dan firman-Nya. Secara tepatnya, Tuhan berlembut hati dengan penghakiman sebagai respon terhadap pertaubatan, kerana tabiatnya adalah baik, adil, pengasih, dan penyayang. Apakah kepentingan pada gambaran Alkitabiah tentang berlembut hati ilahi? Apakah yang disampaikan oleh hal ini tentang keteguhan watak Tuhan di samping hakikat bahwa Tuhan masuk ke dalam satu hubungan tulen, memberi dan menerima yang membuat perbezaan sebenar kepadanya?